An Khuzaifah bin Yamani radhiyallahu an hadatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayusbihun nas yatabaya'una fala yakadu ahadun yuwaddil amanah hatta yuqala inna fi bani fulan rajulan aminan hatta yuqala rijalun ma ajladahu ma azrafahu ma aqalahu wa ma fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min iman wa laqad ata alayya zaman wa ma ubali ayyakum ba'astu la in kana musliman yaraduddannahu alayya dinu wa in kana nasraniyan aw yahudiyan la yaruddannahu alayya sa'i wa ammal yawma fama kuntu uba'iu minkum illa fulan wa fulan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim rahimallahu ta'ala. Daripada Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu an, katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang panjang. Kemudian jadilah orang ramai berjual beli, maka hampir saja tidak ada seorang pun di kalangan mereka orang yang jujur dan menunaikan amanah. Sampai-sampai dikatakan orang bahawasanya di kalangan Bani Fulan, iaitu di kampung yang tertentu, ada seorang yang amat baik memegang amanah, sangat terpercaya, dan orang mengatakan alangkah tekunnya dia bekerja, alangkah indahnya pekerjaannya, alangkah cerdiknya otaknya, padahal di dalam hatinya sudah tidak ada lagi keimanan sekalipun hanya seberat biji sawi. Tahu kan biji sawi yang warna hitam kalau masak? Pergi kat kedai mamak masak kari tu gunalah biji sawi tu. Lalu Huzaifah berkata, maka sesungguhnya telah sampai waktunya saya pun sudah tidak memperdulikan siapakah di antara kamu semua yang saya hendak berjual beli. Jikalau ia seorang Islam, maka agamanya lah yang kuharapkan mengembalikan kepadaku, yakni maksudnya agamalah yang kuharapkan untuk menahannya daripada khianat kepadaku. Dan jikalau ia seorang Nasrani atau Yahudi, maka pihak yang berkuasalah yang akan mengembalikannya kepadaku. Maksudnya, jika dia seorang Nasrani atau Yahudi, maka orang yang memegang kekuasaan ataupun pemerintahanlah yang dapat membantu aku untuk mendapatkan semua hak milikku darinya. Maka pada hari ini saya tidak pernah berjual beli lagi dengan kamu semua kecuali dengan fulan dan fulan, orang-orang tertentu saja. Allah. Akhir sekali dalam buat jual beli melihat orang ni ada agama, orang ni Islam. Macam kita hari ni lah pergi satu kedai, orang yang memakai kopiah dengan satu kedai tak memakai kopiah. Maka yang memakai kopiah ni kita bersangka baik, maka ini orang Islam, orang soleh, buat ibadah, maka kita belilah barang. Sedangkan kita tidak tahu dalam hatinya bagaimana, tetapi kita bersangka baiklah. Nabi ajar kita bersangka baik, maka kita bersangka baik. Begitu juga kalau kita pergi di kedai-kedai makan, kadang yang menjual yang tidak menutup aurat, maka kita tak ada rasa apa-apa, sensitif tu dah tak ada. Sebab itulah kata ulama, mungkin kita ini di dalam badan kita ini ada hasil makan yang tidak halal. Maka sebab itulah sensitif ini kurang pada diri kita. Kalau dalam badan kita ni hasilnya halal, insya-Allah kita akan rasa sensitif tu. Sebab unsur yang haram dalam badan ini menolak segala-galanya, hatta doa. Jadi kita risau dengan keadaan hari ini, dengan keadaan makan, kita pun tak tahu. Kita ambil keyakinan pada cap halal tu je lah. Kita tak ada pergi tanya lebih lagi lah. Itulah dia. Itu maksud hadis last sekali. Tu Islam, kita tengok ada halal, sudah. Dah tak ada halal, dah tak payah kita nak yakin-yakin lagi dah. Ni tak ada halal, tapi saya rasa dia ni halal. Sebab tekak
nak seronok kata dia, nak makan dan sebagainya, maka kita kata dia halal. Dah ramai hari ini yang berniaga pun, Allah, sedikit perkongsian. Ni cerita, tetapi cerita ini umum, tidak menyentuh siapa-siapa, dan ini berlaku. Kan hari ini ramai orang berniaga, penyaja-penyaja berniaga. Dalam bab ibadah, wallahu alam, itu urusan mereka dengan Allah. Kita pun tak boleh nak kata apa. Dia nak pergi masjid masih belum buka untuk jumlah yang ramai. Kita tak tahu. Maka kita bersangka baik, dia orang balik rumah solat. Keduanya, orang yang mendapat sewaan daripada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur untuk berniaga di kios-kios, food-court. Kadang-kadang mereka dah tak nak berniaga dah, tapi untuk nak serahkan balik tak nak. Sedangkan hak tu ada untuk hak orang lain. Malahan dia sewakan lagi untuk 3 kali lipat, 4 kali lipat lagi. Dan apakah perkara ini boleh dalam agama? Tidak. Perkara ini tak boleh pun dalam agama. Sungguh itu ada hak orang. Kadang-kadang yang punya ni orang yang ibadah, orang ibadah. Tapi fikirannya bila kita bercakap dengan dia, saya ingat saya nak berniaga, tapi tak tahulah bila. Tahun berganti tahun masih tak berniaga lagi. Sedangkan kalau diserahkan balik, insya-Allah ada orang yang akan gunakan dan berniaga dengan kadar sewa yang murah. Inilah amanah. Amanah ni luas. Amanah dalam berdakwah, amanah dalam mentadbir urus masjid surau, bukan mudah. Amanah dalam ketua masyarakat, amanah dalam keluarga, amanah dalam semua segi. Maka zaman hari ini akan hilang sedikit demi sedikit. Dan hari ini hilangnya bukan sedikit demi sedikit, malahan laju. Hilang tu laju. Jadi kadang-kadang kita tak tahu bagaimana keadaan Islam hari ini, yang diri kita beramal, yang kita duduk solat, itu tuntutan agama, tetapi dalam realiti keadaan negara dunia hari ini macam mana, kita tak tahu. Sifat amanah bagi satu orang pemimpin yang macam-macam lah, luas. Di sini diterangkanlah. Hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa sifat amanah akan hilang secara beransur-ansur dari kalangan kaum muslimin, sehingga sampai suatu waktu nanti orang yang dianggap baik untuk menjaga amanah pun telah khianat juga. Orang yang kita sangka dia layak, seperti hadis ni lah. Melihat alangkah tekunnya dia bekerja, alangkah indahnya pekerjaannya, alangkah cerdik otaknya, padahal di dalam hatinya sudah tidak ada lagi keimanan sekalipun, hanya seberat biji sawi. Hanya tinggal pakaian saja, pakaian sahaja. Begitulah gambaran masyarakat kita hari ini. Banyak di kalangan kita ditipu oleh seseorang yang kelihatannya boleh dipercayai untuk memikul amanah. Tetapi sebenarnya ia adalah seorang yang khianat, yang menipu orang lain apabila ada kesempatan ia berbuat demikian. Dia amanah ini, kapasiti untuk menjadi satu orang ketua pada keluarga ialah kita mampu berkeluarga, melayakkan kita untuk memikul tanggungjawab sebagai pemimpin masyarakat. Kita panggil ketua kampung lah, ataupun kita untuk memimpin surau, memimpin masjid, memimpin negara. Apa ciri-ciri yang ada? Ciri-ciri ni kita ikut apa? Adakah kita ikut syarak ataupun kita bertanya pada ulama? Kita kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis. Bila kita baca Al-Quran, kita baca hadis, apakah aku ini seorang Islam yang tulen? Apakah aku ini seorang ciri-ciri seorang yang beriman? Ya, ini aku cakap tak bohong, janji aku tak mungkar, masa aku tepati. Apakah ini saja 3 ciri ni, apakah ada pada diri aku? Tak ada, maka tak layak.
Tengok lagi, bukan sebab aku kaya, bukan sebab nama, bukan sebab keturunan, bukan sebab kedudukan seseorang yang sebelumnya boleh terus-terus kata aku layak untuk jaga masyarakat, aku layak untuk memimpin masjid, aku layak untuk memimpin surau. Tak, bukan itu kapasiti dia, tak. Tali ukur dia kembali pada Al-Quran, kembali kepada sunnah. Kalau kita tidak cerdik, maka